Okay, hai. Assalamualaikum. Selamat petang korang semua. Nampak dah cukup bekam tak nampak? Banyak benda yang aku nak kena buat hari ni. Semalam ada stupid thing yang happen. Aku buat dekat mesin welding aku. Tapi hari ni aku nak repair mesin welding aku. Minta maaf. Ada ke patut aku asah tungsten tu benda yang ada dekat dalam mesin welding. Asah tungsten terbalik ke grinder. Aku asah asah tiba-tiba aku asah dia benda putus. Apa kabel putus? Beruk. Itulah lain kali kalau nak asah tungsten, kabel tu letak tepi, jangan letak atas riba, okay? So let's go. Lama tak buat vlog Jom kita pergi packing barang post. Mana yang tak boleh post, biasa aku post hari Isnin kan. Tapi disebabkan barang tu tak ada stok, so kita pergi mentakap, kita pergi ambil barang-barang, kemudian baru kita post. Tapi still post hari Isnin walaupun stok tak ada. Sebabnya aku memang pergi ke Temelloh setiap hari Isnin, Rabu ataupun Sabtu. Isnin, Khamis, Sabtu macam tu lah, ikut sekatan aku lah. So let's go. Ow! Dah lama lah tak buat vlog macam ni. So tak ada apa lah kot. Jom je lah. Papu tu Pepu. So kita ada kat Superstar. Nurul kata orang kedekut dia tak nak buat aircon kat luar. Di kabur. Nanti cek dia keras. Doa. Ya, dia kabur itu. Aku minta dah 5 tahun lepas dah. Takut cek ke lah? Ya, dia kabur. Aku kabur. Bukannya sejuk beku. Tapi sekejap lagi aku tanya. Biar aku nak tanya, kenapa tak nak pasang aircon kat luar? Nanti orang semua sedap tak mau nak balik. Tak mau kerja. Aduh. Betul ke tu? Yalah, semua orang sedap sangat. Tidur sini, makan sini. Aduh. Boleh. So, aku ada pembaris. Kenapa pembaris ni Koreum dia? Bukan koyong. Kita Superstar. Dia bukan staff. Oh. Asal dia duduk? Bawa. Pandai-pandai lah cari. Allah. Dah biasa masuk, pandai-pandai cari. Aduh. Nyesel masuk. Okay, so aku dah jual dekat Shopee aku, Superstar punya pembaris. Ni pembaris clear 2141. Ni pembaris warna ataupun primer. Boleh pakai untuk prime tu juga, untuk color je. So ni primer. Biasa 21 ni primer. Kalau macam aku yang primer 41 aku boleh pakai yang ni. So dia ada dua jenis, color primer. Color dengan primer benda yang sama. Kemudian clear lain. Baris ni kat Shopee tu. Apa project. Back in. Tak payah. Sebab aku jual memang dah berkilat. Sebab jual memang dah kilat. Lupa itu. Bos. Bila nak pasang aircon kat luar? Bila nak pasang aircon kat luar? Panas kat luar. Kenapa panas dulu? Dia panas dulu. Dia mesti dah rekod benda. Tapi tak lepas, ya? Aduh, lari dia. Weh, ni kereta siapa kena speed track ni? Speed track ke salah? Siap-siap pada laju dia kesan 73 km, had laju 60. Kat mana ni? Aduh, Jack. Okay, so settle. Kita dekat kedai cat tadi. Macam tu lah aku harga sikit kat kedai cat. Tapi aku tak rekod banyak pun. Sebabnya aku kalau dengan kedai cat tu, korang akan cakap pasal, uish, rapat gila kau dengan bos dia. Meja kau duduk ni. Meja yang aku duduk tadi ada member aku reply story. Kerja mana lagi? Aku tak kerja. Aku duduk kat situ je. Buat kerja. Tahu mak mertua tengok IG nanti, oh budak dia kerja sebenarnya. Tapi dia tak post story dia kerja je. Tahik. Okay, so sekarang ni aku dah harga gila. Macam biasa lah, saya kopi lah. Jom. Kalau McD ramai, tak pergi McD, kita pergi tempat lain. Bapak Ing tak tahulah. Oh, pasal welding je. Sekejap lagi kita pergi repair juga. Tapi aku nak pergi balai polis dulu. Aku nak ambil report aku. Harap-harap boleh lah. Report
berkenaan aku langgar tayar atas highway tu. So jom. Ni kita sampai balik dekat Jaya Makmur. Damn, I have a big problem. I just cut my TIG wire. Damn, so harap boleh repair. Sebab benda tu memang boleh repair pun. Dia ada claim dengan tu je. So jom lah, pergi repair. Apa pun pening. Oh ya, so yang aku cakap dia terputus tu, ni lah, aku pergi potong wire ni. Wire ni dia jalan elektrik dan juga gas dalam ni. So ni dia punya kepala ujung. Ni sedap sangat potong dengan wire-wire ni aku potong. Aduh, apa lagi. Kita beli spare part lah, nak buat balik. Bila Weh, ambil bagi lah. Mat, kau orang nak saya mewakil, kau datang dekat Jaya Makmur Temeloh ni. Ni mewakil yang mid top. So ni mewakil mid top. Dapat ni kat Jaya Makmur, Mat. Harga dia jackpot, dia ada gift. So nak tengok tak mewakil ni kuat ke tak? Tayar lori. Okay, ni ketat kan, kita buka. Ni tayar lori lori 1 tan. Tengok tak perlu kompresor, just bateri. Okay, standby. Buka tayar lori, brother. Bukan tayar kereta, brother. Okay, ni wakil dapatkan dekat Jaya Makmur. Top dia, ni mid top, bukan hard top. Ni tayar lori, brother. Bapak Jaya Makmur, area Temeloh. Bukan setakat benda ni je dia ada jual. Okay, dia ada banyak. Water jet, kompresor, repair, semua ada. So ni benda apa? Warna gold ni. Ini untuk sangkut. So if ada kerja, kau dah siap buat kerja, sangkut je. Okay, so dia memang duduk cantik kat sini. Memang center. Back Glock G70. Yang ni adapter untuk you kunci sini oh. Ini kunci sini. Sekejap lagi. Masuk dalam. So cerita dia hari ni, kerja ayam tak dapat, tangan Messi bau tai. Aku nak claim, tak ada claim. Aku nak beli benda nozzle tu, tak ada benda tu. Sekejap lagi lah aku tunjuk benda apa. Ni sekejap lagi balik kepala tau. Aduh, aku nak welding kat aku punya pipe ni macam ni. Tak kira lah, korang tak kira. Aku nak juga, abang nak juga benda tu. Tak kira lah. Tadi aku tunjuk. Nak claim tu, claim tu tak ada. Aku dah tunjuk tadi kan. Claim tu tak ada sekarang. Takkan nak kena beli baru, Mat. 100 lebih, Mat Nat. Wah, kita tengok back in, Mat. Bye. Okay, so kalau aku cakap tadi, claim tak ada, claim ni. Nampak ni, claim ni. Kedai hydraulic press tak ada. Sebabnya dia orang punya hydraulic press kuat. So ni, kita akan modify kepala tau. Lain video next. Yang ni pun nak kena sambung balik, bateri balik. Okay, let's go. Kepala tau on.
dah settle, dah siap repair. Kita ikat klem macam ni ya. Sekejap lagi kita try api. Tengok jadi tak jadi. Kalau tak jadi jom bawa keluar mesin jap. So apa yang terjadi semalam, macam mana aku boleh terpotong wire. Okay, so ni contoh grinder. Ni grinder. So aku ambil tungsten. Tungsten korang sedia tahulah, tungsten yang duduk dalam nozzle ni. Ni tungsten. Okay, so grinder duduk atas ni macam ni. Aku asah tungsten ni. Tungsten ni kena tajam. Kalau tumpul api tak cantik. So aku letak macam ni. Aku pusing. Bila pusing, automatik terpotong wire magnet. Bapak So hari ni repair, kita nak test mesin ni boleh pakai ke tak. Kalau tak boleh pakai, kena beli nozzle, kena beli kabel lain lah. So insyaAllah boleh pakai. Tunggu sekejap lagi aku buat video. Okay mat, aku dah test welding ngam ni. So aku nak check bocor. Macam mana aku check bocor? Masuk kepala angin, semua tutup. Tutup sikit. Masa aku gendam lah dekat tempat aku welding, tengok ada bocor tak? Tak ada bubble tak ada bubble. So bila tak ada bubble, maksudnya kita punya welding cantik lah. So kalau macam pipe exhaust tak pakai sangat check bocor ni. So aku buat pipe minyak power steering. So kita kenalah buat checking untuk minyak tak nak keluar. Ni minyak power steering punya pipe. So kenapa tak beli pipe baru je? Kenapa sambung? Sebab saya buat pipe power steering saya sorok. So bila kita buat pipe sorok, kita kena custom pipe lah. Okay, settle. Ni biasa pipe standard dia akan lalu daripada atas ni pergi sini. Nampak pipe besar hitam kan? Sini. So aku tak nak, aku nak pipe lalu bawah. So ni aku dah welding. 3 aku dah welding. Tapi kali keempat ni jahanam. Okay, tapi ni dah okay. So thank you TIG. Kalau tanya kenapa aku beli TIG, sebab aku nak buat pipe ni lah. Pergi hantar dekat orang pun RM30-40 kan? Ya. Tapi aku bayar RM1,000 lebih untuk dapatkan pengalaman sekali. Okay, so banyak lagi guna dia. Mungkin dia tak pakai setiap hari, tapi dia ada guna-guna hari-hari dia. Okay, so kalau macam ada budak-budak nak welding pipe macam ni ke, boleh datang kat aku. Ambil upah RM10, RM5. Tengok atas barang payah tak payah kan. So kalau kenapa tak pakai MIG je welding pipe? Tak boleh. MIG tak boleh welding pipe halus macam ni. Okay, MIG filler daripada dalam pipe. Yang ni filler kat luar. Okay, so see you next. Terima kasih kerana sudi menonton. Jangan lupa like, share dan subscribe. Bye. Ngam kerja aku. Ada ruginya klik tombol subscribe guys.